apa-apalah. Tahu tak tahu apa? Kita apa-apalah tu, dia macam awak buat apa. Sebab resepi kita ni, dia akan kongsikan kepada anda resepi kek tradisional Sarawak. Nama dia adalah Kek Lumut. Okey, untuk langkah pertama, anda perlu masukkan mentega. Untuk mentega, pastikan biasanya kalau kita nak buat kek, pastikan pada suhu bilik. Sekarang ni masukkan pula gula caster. Okey, bila mentega nampak macam warna dia dah kuning, dia macam pudar sikit, dah pun boleh berhenti. Kita akan masukkan pula telur. Untuk telur, anda masukkan satu persatu. Untuk kek lumut ni, kita akan gunakan kuantiti telur yang lebih banyak. Ini kita gunakan 5 biji telur untuk satu adunan. Okey, jangan pukul terlalu lama. Nanti bila anda bakar, sama ada batat kek anda ataupun dia akan turun balik. Sekarang ni anda boleh masukkan kaya. Jadi sekarang ni kita pukul sehingga sepati. Okey, sekejap macam tu je. Bagi dia campur je semua. Sekarang anda boleh masukkan bahan yang basah seterusnya. Boleh masukkan susu pekat. Sebatikan lagi. Okey, sekarang ni kita masukkan holik. Bahan kering yang terakhir, kita ada biskut Mary. Okey, dah sebati. Boleh berhenti. Masukkan pewarna hijau ni. Okey, untuk kek lumut ni, pastikan anda bakar pada suhu 170 darjah Celsius. Lebih kurang dalam 40 ke 45 minit sehingga betul-betul masak. Dah pun siap resepi kita yang dibawa dari jauh bumi kenyalang Sarawak. Ini dia kek lumut.